Imam Al-Bukhari dalam As-Sahih memaparkan beberapa kisah berharga yang dapat dijadikan teladan dalam masalah kesabaran. Antara antaranya kisah kesabaran Zaid bin Arqam yang hilang daya penglihatan. Saya punya jangkaan ketika Zaid bin Arqam ini ketika apa ni ketika peristiwa ini berlaku umur Zaid dalam 20 tahun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله اللهم صل الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد الفاتحة بسم الله Ah. Amin ya rabbal alamin alhamdulillah bersyukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana kita dapat dipertemukan lagi pada kali ini Uh, kuliah terakhir untuk tahun ini. Eh. <laughs> uh, InsyaAllah sebelum berehat bercuti. Muka surat 99 ke? Betul ke? 37? Oh ini. Eh 43? Okey, okey, okey. Ini surau Al-Falah. Okay. <laughs> Yang ni masjid Al-Falah. Okey. 43 eh? Eh? 37? 37. Ah. Uh. Ha, ah, tajuk sabar, tajuk baru. Eh. InsyaAllah. <Susukainya> <Susukainya> sabar. ya. Imam Al-Bukhari dalam As-Sahih. Al Nama sebenar kitab Sahih Bukhari apa dia? Nama sebenar. <Susukainya> Kita duk panggil Sahih Bukhari. Nama rasmi dia. <Susukainya> apa dia? <Susukainya> Al-Jami'us-Sahih. <Susukainya> Dia. ya penyusunnya ataupun pengarangnya adalah Imam Al-Bukhari ya jadi lebih dikenali sebagai Sahih Bukhari ya Al-Imamul Bukhari dalam As-Sahih memaparkan beberapa kisah berharga yang dapat dijadikan teladan dalam masalah kesabaran antara antaranya kisah kesabaran Zaid bin Arqam yang hilang daya penglihatan saya punya jangkaan ketika Zaid bin Arqam ini ketika apa ni ketika peristiwa ini berlaku umur Zaid dalam 20 tahun. Ya, dalam 20 tahun itu uh, berdasarkan pengiraan saya lah ya. Uh, kerana ayahnya Al Arqam bin Abi Al Arqam uh, apa ni belum berkahwin ketika mana rumah mereka dijadikan sebagai markas dakwah Islam. Uh, selepas tu barulah dia berkahwin dan lahirlah Zaid bin Arqab bin Abi Al-Arqab. Ya. Jadi anggaran 10 tahun di Mekah. Uh, begitu lebih kurang 10 tahun. Maka uh, berhijrah ke Madinah 10 tahun Rasulullah SAW wafat. Jadi ketika peristiwa ini berlaku Rasulullah SAW masih hidup. Jadi Zaid tak lebih 20 tahun umurnya. Macam itulah lebih kurang. ya. Uh, makna masih muda. Tiba-tiba uh, Allah Ta'ala uh, apa penit tarik nikmat mata dia ya mata dia Zaid menuturkan kisahnya kemampuan penglihatan mata saya berkurang suatu hari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam datang menjenguk saya dan berkata wahai Zaid apabila penglihatanmu hilang apakah yang akan kamu lakukan masa tu dia dah mula rabun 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 ya mungkin ada sakit saraf lah boleh jadi kan saya menjawab kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saya bersabar dan dalam keadaan seperti itu saya akan mencari pahala daripada Allah Subhanahu Wa Taala sabda baginda sallallahu alaihi wasallam lagi ya ini maknanya Rasulullah mem, mem, apa menguji uh, pengetahuan Zaid ini kiranya anak didik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni ya lahir pun uh, kiranya lahir di hadapan Rasulullah di uh, di uh, membesar uh, di riba'an Rasulullah sallallahu ya, uh, alaihi wasallam istimewanya Zaid bin Arkam ini Apabila mata kamu hilang, kemudian kamu menerimanya dengan bersabar dan mencari pahala daripada Allah Subhanahu Wa Taala dengan keadaan itu, maka pahalamu adalah syurga. Itulah uh, kesimpulan yang Rasulullah SAW berikan kepada sikap dan jawapan Zaid yang makin hari matanya makin makin berkurang dan dia berusaha mencari pahala dari sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Nabi SAW meletakkan dekat situ ialah sabar yang paling utama ialah sabar apabila menghadapi uh, dugaan ini tadi ataupun ujian. Ada juga kisah yang serupa iaitu kisah kesabaran Ummu Harisah radhiyallahu anha ketika putranya meninggal dunia. Anas bin Malik radhiyallahu an menceritakan bahawa Harisah bin Suraqah meninggal dunia sewaktu dia mengikut uh, rombongan perang Badar. Waktu itu Harisah berada di barisan kedua yang sedang bersiap-siap menunggu tentera untuk menyerang. Namun anak panah mengenai tubuhnya menyebabkan dia meninggal sebelum terjun dalam medan pertempuran. Ibu Harisah datang dan bertanya kepada Rasulullah SAW, Wahai Rasulullah, beritahu saya nasib Harisah. Kalau dia berada di syurga saya menerimanya dan bersabar namun kalau dia tidak di syurga maka biarlah Allah Subhanahu Wa Taala melihat apa yang akan saya lakukan iaitu meratapi kematian Harisah waktu itu meratapi kematian seseorang belum diharamkan. Aa, yang jadi budaya Arab ni memang aa, meratapi kematian dan ia adalah haram sebenarnya. ia adalah haram ya. Aa, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menjawab wahai ibu kenikmatan syurga sangat melimpah sesungguhnya putramu berada ataupun mendapat fidausil a'la fidaus yang tertinggi. Ha, maka ummu Harisah pun tak jadi menangis tak jadi meratapi kerana mengetahui ha, perjalanan anak-anaknya itu adalah ke syurga. Ha, ya. Kisah kesabaran lainnya yang terakam dalam kitab hadis adalah kesabaran Abu Talhah dan Ummu Sulaim atas kematian putra mereka sebagaimana yang diriwayatkan oleh Al Bukhari. Okey, Ummu Sulaim ibunya kepada Anas bin Malik Anhu. Ya. Malik dia tidak memeluk Islam ya. umur saya memujuknya beberapa kali supaya memeluk Islam tapi Malik enggan ya. ha. lalu Malik keluar mengembara dan dikhabarkan telah meninggal dalam pengembaraannya tadi ha. kerana tak dapat terima Rasulullah SAW dan Uh, tak dapat terima juga uh, desakkan isterinya supaya memeluk Islam ya ini ketika mula-mula berhijrah jadi setelah mengetahui uh, suaminya telah meninggal ah uh, ummu Sulaim menyerahkan Anas untuk dijaga ataupun menjadi pembantu Rasulullah SAW ya dan um, dalam masa yang sama juga dia telah bertemu jodoh kali kedua dengan Abu Talhah dengan Abu Talhah dia mendapat seorang anak anak lelaki pula tu ya jadi um, Abu Talhah uh, melakukan pengembaraan mungkin perniagaan boleh jadi ya. Uh, jadi tu yang yang menceritakan ini adalah Anas. Ha, cerita tentang adik tiri dia yang matilah ya. Anas yang menceritakan putra Abu Talhah merintih kesakitan ketika Abu Talhah berpergian ataupun bermusafir putranya meninggal dunia dan sekembalinya ke rumah dia bertanya bagaimana keadaan putraku Maka isterinya Ummu Sulaim menjawab, dia dalam keadaan sangat tenang. Ya? Ha, makna mati kecil lah, <laughs> baby lagi kan. Ha, ataupun uh, umur yang apa, umur setahun dua tahun gitulah ha, lebih kurangnya. Kemudian Ummu Sulaim menghidangkan makan malam kepada suaminya. Setelah selesai makan malam, Abu Talha menggauli isterinya. Setelah selesai, Ummu Sulaim pun barulah beritahu. Ya? Dah tenang dah semua tu. Ha, nafkah zahir dan batin sekali. Maka baru dia cerita orang-orang telah menguburkan putramu. Maknanya mati dua tiga hari dah. Dah masuk kubur dua tiga hari dah. Abu Talha pun diam. Tak terkata. Ya, tak marah isteri dia. Tapi rasa kecewa sangat-sangat. Sebab tak beritahu uh, ketika dia mula-mula sampai tu bahawa putranya tu mati. <susukup> meninggal. Yeah. Ketika pagi menyingsing, baiknya Abu Talha marahnya tadi tu diluahkan di hadapan Rasulullah SAW. Ya. Yeah. Ha, dan ummu Sulaim ummu Sulaim dengan Rasulullah ini rapat sebab ingat lagi tak apa kaitan ummu Sulaim dengan Rasulullah SAW ha, <laughs> ingat lagi tak kenapa mereka ni rapat ha eh ingat tak kisah ni <laughs> sebab siapa tahu siapa masih ingat ha ni apa kelas akhir tahun ni kita banyak soal sikit siapa masih ingat <laughs> kenapa yang jadi Anas ni uh, di, diberikan sebagai uh, apa, budak suruhan lah uh, kepada Rasulullah SAW pun umur baru 6 tahun uh, tak sezalim itu seorang ibu nak memberi budak ni kepada anak dia so jadi budak suruhan dan Rasulullah SAW pun of course lah takkan menzalimi budak, menganiaya budak pula uh, jadi dia terima tu sebab apa ingat? atau ingat dah? catit? tak catit <laughs> Kalau cantik pun tak dihilayah berapa. Lah. <laughs> Umur Sulaim adiknya kepada Umur Haram. Umur Haram sesusuan dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dengan Halimatus Sa'diyah. maka sebab itulah kaitan mereka tu cukup rapat. Aa, ya, walaupun aa, apa ni Umur Sulaim aa, dengan aa, saya tak pasti Umur Sulaim tu adakah juga adik-beradik susuan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam saya tak pasti. Tapi yang jelasnya mereka ini diperkenalkan oleh Ummu Haram kerana Ummu Haram tu adik-beradik adik susuan sama-sama dengan Halimatus Sa'diah. Maka sebab itulah Anas tu diberi uh, ambillah ya Rasulullah sebagai uh, budak suruhan kamu ya. Uh, dan Rasulullah SAW melayani Anas seperti anak sendiri ya. walaupun uh, umurnya pada masa itu baru enam tahun ya. Uh, jadi itulah kaitannya uh, sebenarnya jadi sebab itu apabila ada masalah tu gingadu kepada Rasulullah SAW direct sebenarnya. Okey. Ha, jadi inilah ha, yang sebenarnya hayatul sahabah ni ya. Ha, kalau kita boleh buat peta tu kait tanya pusing kot ni pusing kait kat tu kait kat oh, suka juga kadang ya. Ha, bila kita meneliti ya, hayatul sahabah ini ikatan mereka sungguh kuat. Ha, terutamanya dalam hal perkahwinan lah ya. oh, ha, ni ipar kau ni oh patut dia baik. Dan Rasulullah SAW menggalakkan supaya perkahwinan ini menjadi ikatan ya, uh, kekeluargaan antara kita semua ni. Ya, tak? Bolehlah kita nak berbesar lepas ni kan insyaAllah. <gamy succot> Okey. Jadi ketika pagi menyingsing, Abu Talha pun datang mengadap Rasulullah SAW dan menceritakan apa yang terjadi. Rasulullah SAW pun faham. Abu Talha nak marah dekat bini dia kan. Dekat umur selain. Tapi tak marah jenis. Maki hamun tu tak ada kan. <gamy> <gamy> Jadi Rasulullah SAW pun aa, apa ni aa, mulalah bertanya untuk aa, memberikan apa aa, satu persek, perspektif aa, kepada Abu Talha. Apakah kalian sebelum melakukan hubungan suami isteri? Maknanya Nabi tanya baliklah ya kan? Benar wahai Rasulullah ya. Aa, bagi bagi Abu Talha tak logik lah bini dia buat macam tu kat dia kan. Cakap je lah anak meninggal. Tapi tu, cuba kita bayang. Kalau sampai-sampai je ya tak? Baru duduk tak sempat penat lelah lagi. Abang minta maaf anak kita dah meninggal. <laughs> Contohnya. Apa perasaan Abu Talha masa tu? Mesti akan kecewa sedih sangat-sangat. Makan pun tak lalu. <laughs> Bagi makan apa pun tak lalu dah. Tapi ni bila balik ni jamu dulu. Ya, ajak bersama dulu dan sebagainya. Jadi Rasulullah SAW pun faham. Apa sebab Umur Selain buat macam tu? Ya. Ha, jadi kata Abu Talha, benar Rasulullah. Kemudian Rasulullah SAW berdoa, Ya Allah, semoga engkau memberikan keberkatan kepada mereka berdua. Jadi hasil bersama pada malam tadi, beberapa bulan kemudian umur selain pun melahirkan anak. Kan? Jadi malam tadi itu. Eh, digantikan terus. Kemudian Abu Talha mengadap Rasulullah SAW dengan membawa putranya itu dan Ummu Sulaim memberikan kurma kepada Abu Talha untuk dibawa sesampainya di hadapan Rasulullah SAW baginda menggendong putra Abu Talha dan bertanya apakah ia mempunyai sesuatu maka jawab Abu Talha ada wahai Rasulullah iaitu kurma Rasulullah SAW mengambil kurma tersebut, mengunyahnya lantas membuka mulut putra Abu Talha dan memasukkan kurma kunyahnya itu ke dalam mulut putra Abu Talha. Kemudian Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam memberikan nama uh, Abdullah kepada putra tersebut. Ya. Uh, jadi sebenarnya uh, dialog antara Rasulullah SAW dengan Abu Talha itu panjang lagi sebenarnya, tapi dia ringkas ke sini. Ya. Abu, uh, Rasulullah menghuraikan pula, tidakkah malam tadi Umur Sulaim tadi itu berusaha mengembirakan kamu dengan perbuatan itu. Dia tidak menipu kamu, tidak uh, tidak mengsiasiakan kamu sebagai tidak. Ya? Ha, uh, maka dia berusaha untuk mengembirakan kamu dan demikianlah uh, usaha seorang isteri itu sepatutnya dihargailah. Ya? Ha, uh, jadi tentera bubuan, uh, itulah kisah yang walaupun nampak macam ekstrim, tapi uh, dia apa ni, uh, Sulaim itu sabar satu dan Abu Talhah pun dapat Yeah, sabar dengan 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 apa tindakan Ummu Sulaim itu tadi ya. Yeah? Ha, baik. Jadi di sini jugalah antara dalil tahnik. Ha, dalil tahnik ya. Yeah? Tahnik ni tak payahlah pelik-pelik sangat ya. Yeah? Ha, bawa sebekas air zam-zam jika ada jika tak ada tak apa. Ha, yang afdalnya ialah kurma ya. Yeah? Ha, kalau tak ada kurma macam mana? Ha, tak ada kurma tapi ada kismis ahlah ha, jalan kismis pun boleh kan ha, ya buah-buahan kering tu tadi dia zat dia ni padu jadi kunyah uh, kepada orang yang uh, imam ke ya ustaz ke apa ke sebagai contohnya yang kita respek supaya menjadi suatu doa untuk keberkatan anak ini jadi dimasukkanlah uh, kurma ni tadi ke langit anak itu. Lalu, dia hisap ha, itulah dia teknik bacalah doa apa dia Allahumma faqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil. Itu saja doanya ya. Ada juga ulama yang menambah bacalah qul a'udzu bil falaq tiga kali ke zubid nas tiga kali ya selain pada al-Fatihah. dan juga mendoakan. Tak payahlah cincin emas, cici besi, cici kerak ya, itu tidak ada di dalam di dalam <laughs> dalam sunnah pun sunnahnya ya. Ada satu ketika tu saya masih masih sekolah lagi ya. masih sekolah lagi masa tu Pergilah hadir satu tahnik, uh, satu majlis tahnik uh, anak-anak kehiranan ni. Ustaz yang datang tu, hebatlah. Ha, kiranya ustaz, ustaz kenamaan dalam kampung kami lah. Saya pun tak ingat dah ustaz tu siapa. <laughs> uh, bayangan tu masih ada, ni semua dah arwah lah semuanya. Ya. Terhenti majlis tahnik tu semata-mata kerana ustaz tu nampak ini bukan emas puluh ni. Uh, emas apa? Betul, emas puluh kan? Nak masori ori ni bukan mas apa ni kata dia cincin lagi ni. Aduh dia kata. Kita masa tu budak lagi tak faham apa benda lagi tengok. Oh macam ni ke teknik kan. Kena ada emas, ada perak, ada garam, ada gula. Dah lah tak dia bagi kurma apa gula pula kan. Walahnya Nabi buat apa? Kurma aja, Kunyah sikit. Lalu dimasukkan ke dalam mulut bayi tadi. Ha, diletakkan di langit. Diletakkan di langit, bacalah doa Allah mafakihu fid din wa'alimhu ta'wil. Orang pertama yang Nabi tahnik dengan doa ni adalah Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu ketika di Mekah lagi ya sunnah tahnik ni cukup tak ada masalah tu kan tak adalah main-main gunting rambut ah yang gunting rambut tu betul ya cukur rambut dan sebagainya tu betul Uh, memang uh, uh, apa ni ada uh, dalam sunnah yang itu ya yeah? lain-lain tak payah uh, air kelapa air kelapa pula dah tentu kan da tak daripada mana air kelapa saya duk mikir di muka ni ada tak air kelapa <laughs> tak jumpa pula kan uh, ah yeah? ya uh, jadi benda-benda macam tu uh, bagi saya meremehkan. Lepas pastu pula gula tu buat apa ya uh, garam tu buat apa tak ada nak suruh bagi manis tu zat Uh, buah tu sebab itulah teknik ni uh, tujuh hari bila rusus, usus baby tu sudah sudah kuat uh, itulah usia tahnik Okey, ini guru saya pula ya guru saya pula dia buat macam ni dia kata tak semestinya seorang je uh, tahnik ni tak semestinya jadi tiba-tiba lah mari-mari habib lah seorang uh, pada hari ketujuh tu kita dah tahnik kita panggil lah tu imam ke apa ke yang yang apa kita respect di kampung di kawasan kita tu tiba-tiba dua 3 hari eh ada singgah pula uh, seorang ulama besar dari tanah Yaman contohnya kan bawa tahniklah pula dalam usia sebulan 40 hari itu, ambil lah barakah-barakah tu ya ha ini amalan tambahan guru saya yang saya nampak tidak bertentangan pun dan tidak meremehkan pun ya kan tidak menyusahkan ha tidak menyusahkan seperti tadi cincin emas cincin perak tu memang me menyusahkan Sila hari bulan masa duduk lalu kuk mulut baby tu terlepas masuk cejemah tu dah mulut naya lekat kat situ <laughs> ha, ya ha, tu benda-benda tu benda-benda yang tak perlu dibuat benda ringkas ha, ya Islam ni simple sebenarnya ya ha, itulah teknik baik apakah yang dimaksudkan dengan kesabaran setelah contoh-contoh yang telah ditunjukkan ini dalam khazanah ilmu Islam kita menemui banyak definisi yang diajukan oleh para ilmuan mengenai sabar Antaranya definisi yang dikemukakan oleh Al-Ghazali dalam kitabnya Ihya Ulumiddin. Ya. Yeah. Pertama, sobar adalah menerima dengan lapang dada hal-hal yang menyakitkan dan menyusahkan serta menahan amarah atas perlakuan kasar. Boleh? Ha, itu definisi pertama. Sobar adalah menerima dengan lapang dada hal-hal yang menyakitkan dan menyusahkan serta menahan amarah atas perlakuan kasar. Ha, ya? Yeah? kita ni masalahnya orang kasar sikit pun ha, melenting. Keluarlah kan. Hish, dia tak kenal ni keturunan Megat Trawis ni contohnya kan. Ha, sudah main keturunan ni habis. Ya? <laughs> ha, contohnya ya. Yeah? Baik, sabar dengan perlakuan kasar. Okey. Sesiapa mengeluh apabila diperlakukan dengan buruk oleh orang lain, maka hal itu menunjukkan akhlaknya masih buruk akhlaknya masih masih buruk ya dan akhlak yang mulia adalah menerima dengan lapan dada semua bentuk pelakuan yang menyakitkan boleh ke tak boleh cuba okey insyaallah al-ghazali juga berkata yang dimaksudkan dengan sabar adalah ketetapan hati yang didorong oleh motif keagamaan ha, maknanya sabar tu bukan tabiat biasa sebaliknya sabar dia tu kerana didorong kesedaran inilah tuntutan agama Ha, eh gitu ya. Ah ha, sebab itu saya ambil contoh. Orang selalu sebut uh, selalu sebut. Kalau pergi ke Jepun hilang barang ni insya-Allah akan sampai balik ke tuan dia. Bukan hilang pun uh, misplaced ha uh, kan ataupun uh, apa terlupa. Uh, dia terlupa di stesen bas. Insya-Allah ada alamat dia tu hotel apa sampai barang tu. Maknanya betapanya orang Jepun ini tidak ambil bagai orang, uh, integritinya tinggi. Oh, Tapi kenapa? <laughs> Sampai satu tahap rasuah berlaku juga. Kan? Politik uh, rasuah dalam politik berlaku juga. Sampai uh, Perdana Menteri Jepun ada satu ketika dulu tu uh, setahun seorang ke kan, rasanya bergilir. sebab dia jatuh ke kerana isu rasuah tadi. Okey. Apa nak tunjukkan situ? Takkan jadi integriti ni masa sekolah aja masa masyarakat awamnya tapi bila jadi ahli politik semua jadi tidak berintegriti dah kan. Ha, sebenarnya dia dilatih oleh tabiat, oleh kebiasaan. Dah dari kecil lagi. Ha, masuk sekolah ni dah diajar dah jangan ambil borang, jangan ambil dia kita tak ajar benda tu. Kita ni sebenarnya kan. Walhal kita ada ikatan agama. Jadi jangan uh, kita hanya jadi satu tabiat. Kita hendaklah ada dorongan agama. Tak boleh. Kenapa tak boleh? agama melarang, Islam melarang, Allah melarang. Ah, ha, kan contohnya ya. Ah, ha, itu itu yang yang sepatutnya. Tabiat dengan dorongan agama maka dia akan menjadi uh, sebenar-benarnya uh, maksud sabar tu tadi ataupun integriti put integriti yang sebenar-benar maksud dia ya ha, bukan jadi satu tabiat biasa sahaja ya saya tak hina je pun tidak cuma saya nak minta mikir kat situnya kenapa ya ha, ada berlaku juga di peringkat itu ya maknanya tidak menyeluruh juga ya Okay, Cuba kita bayang masa masa Umar Abdul Aziz memerintah. Ya, yeah? Umar Abdul Aziz memerintah sampai nak keluar zakat di Damsyik tak ah, boleh. Ah, bagi setengah orang diurai hurai macam ni, tak ada orang miskin di Damsyik. Eh, pelik tu, bukan begitu maksud sebenarnya. Yang tak jadi yang tak boleh nak keluar zakat di Damsyik tu sampai terpaksa bawa zakat tu ke Kaherah diberi kepada orang Kaherah pula. Ya, yeah? adakah orang kahirah miskin, orang damsyik semua kaya raya? Tak ada, bukan gitu sebenarnya. Yang menjadi asnaf di damsyik pun merasa cukup dan mereka tak layak terima zakat. Sebab itu mereka menolak. Ha, itu sebenarnya yang berlaku ketika pemerintahan Umar Abdul Aziz sehingga akhirnya dibawa ke negara jiran. Ya, di bawah pentadbiran masa itu, Ma Mesir bukan bawah pentadbiran Umayyah. Ha, ya, tapi masih dalam lingkungan umat Islam. Eh, Mesir Umayyah jugalah. Ha, ya, ya, Umayyah sebenarnya. Bani Umayyah juga yang menguasai Mesir pada masa Umar Abdul Aziz di Damsyik. Bila jatuh Bani Umayyah di Damsyik setelah berkuasa selama lebih kurang satu setengah abad maka Bani Umayyah telah pergi ke ke mana? Damsyik tu, Syam sampai ke Iraq, sampai ke Iran mana ni, ditakbir oleh Bani Abasyah selama lebih kurang 800 tahun kan? 800 tahun sebelum bangkitnya pula Bani Osmaniyah dan sebagainya. Okey, ke mana Umayyah selepas habis di Damsyik? Ya. Yeah. Mereka ke mana? Andalusia. Andalusia. Gan. <laughs> ha, ah yeah. ya. Berkuasa pula berapa tahun di Andalusia? Bani Umayyah. 600 tahun pula <laughs> kat situ. Lama kan? lama-lama tapi akhirnya jatuh juga ya. Yeah. Ha inilah Ha, sebenarnya jalinan sejarah, sirah dan juga sejarah yang kita kena faham lah. Ya. Yeah. Ha, jadi mereka tak tak nak terima. Maknanya eh, tak apa cukup. Eh, saya tak boleh terima zakat. Ha, kan? Saya tak boleh terima zakat. Ha, begitu. ya. Ha, yeah. Ini menandakan bahawa mereka didorong oleh kekuatan agama tu. Bukan tabiat saja, Bukan integriti biasa saja. Ya. Yeah. Baik. Uh, sabar diklasifikasikan kepada dua. Ha, pecahan pada sabar ni pula. Pertama, kesabaran fizikal seperti menahan sabar ketika menghadapi kesusahan dalam melaksanakan ibadah atau tindakan-tindakan lainnya selagi tindakan tersebut masih selari dengan semangat ajaran Islam. Ini kesabaran fizikal uh, seperti menahan sabar ketika menghadapi kesusahan tadi itu. Ya. Ha, ini fizikal. Baik, yang kedua, kesabaran batin iaitu menahan diri daripada dorongan syahwat dan keinginan hawa nafsu itu pun sabar juga sabar untuk tidak melakukan maksiat. Ha, ini pun dalam konteks sabar bagi Imam Al-Ghazali ya. Ha, bila sudah uh, di apa ni di, di didedahkan terbuka dah bila-bila masa pun boleh melakukan maksiat pada masa itu. Apa maksiat tak kira lah kan. Tapi dia tetap menahan jiwa dia untuk tidak melakukan itu juga termasuk dalam sabar. Sabar menahan keinginan nafsu perut dan kelamin dinamakan iffah. Ha iffah. Ada orang nama iffah. Ah ha, kan ataupun afif, afif, iffah iaitu kehormatan. Afif yang dihormati, yang menjaga kehormatannya. Afifah perempuan yang menjaga kehormatannya ya. Ha ini namanya iffah. Berjuang melapangkan dada menerima musibah dinamakan as-sabru. Uh, lawannya al-jaz'u, cemas ya. Jenis-jenis ah, uh, jenis apa gelabah ah, tak tentu hala ni ah, bila musibah saja maka dia dah jadi tak tentu hala dah jadi haru biru dan sebagainya kan haru biru dia tak ada haru kala lain <laughs> dia kala biru saja ha? ah, baik ha, ha, uh, itu namanya al jazuulah haru biru tu dan al halu yaitu uh, keluh kesah panik dan sebagainya itu tandanya dia tak sobar Uh, ataupun istilah orang sekarang dia guna apa? Dia tak boleh nak absorb dia kata. <laughs> uh, tak boleh nak absorb. Apa dia tu absorb tu? Macam absorber lah. Kan? Absorber kereta. Pap, kena tu. Pap. <laughs> dia, tahan jangan kena body tu. Tapi absorber sekarang nipis sangat. <laughs> kan? Nipis sangat absorber sekarang ni. Ya? Uh, jadi kita kena ada satu absorber yang cukup kuat. Pap, jadi apa pun. Allahu Akbar. Ya? Nah, masa tu kan. Tidak panik, tidak keluh kesah. Sebab panik dan keluh kesah ni, Kadang-kadang dia boleh membawa kepada kekufuran. Apa sebab? Apa sebab? Panik, resah boleh membawa kekufuran. Sebab apa? Sebab mulut. <laughs> ya, sebab mulut. Ya, tengok orang Palestin. Orang Palestin apa kena buat Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah ya Akbar. Well, cuba dengar betul-betul dalam video-video tu kata-kata mereka yang bunyi macam ini tu sebenarnya itu dengan sebenarnya mereka tetap menyebut Allahu akbar dan sebagainya menyebut kata-kata yang sabar menyabarkan diri mereka ha, tapi yang jenis uh, boleh membawa ke kekufuran ni mulutnya kata benar-benar tak sepatutnya kata dan silap hari bulan terkata pula kenapa lah Tuhan uji aku benda macam ni ah ha, ini bahaya ah ha, ini boleh membawa ke kekufuran ni ya Uh, orang Palestin hancur rumah, hancur apa tapi mulut mereka tak pernah sebut benda-benda yang mencerca ataupun mempertikaikan ketentuan Allah SWT tadi marah-marah uh, juga kepada uh, kepada Yahudi uh, apa ni uh, mengata kepada Yahudi itu memang kena kata dah mari hancurkan rumah mereka tapi mereka tak pernah kata ke Tuhan uh, eh. mereka te tetap kukuk -kuk mana pun uh, berzikir, berdoa Walaupun dalam keadaan mereka tak itu, itu memang dah style tuan-tuan. Arak ni memang style dia dah. Awak gini ni memang begitu dah. Dia dia dalam ada apa pun. Saya duk perhati gitulah arak mana-mana negeri. Pun. <gur heut> tapi bukan bermaksud dia tadi tu, uh, tak itu apa mencederakan tubuh tidak. Memang tu gaya dia. Kalau kita kat Malaysia ni apa? Ada gaya tertentu tak orang Melayu ni? <guruh> Bila berlaku peristiwa apa-apa, tak ada kan? Ha, tapi kalau Arab memang biasa je. Tapi mulut mereka tak pernah mengatakan sesuatu yang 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 apa yang uh, boleh mendatangkan syak wasangka kepada Allah taala. Ha, bukan mendatangkan sangka baik. Ha, tak boleh ya. Ha, sebab itu keluh kesah jaga-jaga bimbang membawa kepada kekufuran pula. Sabar menahan nafsu daripada memburu kekayaan dinamakan menahan diri ataupun dabtun nafsi. Dabtun nafsi ya. Lawannya adalah batru iaitu soma'ani, sombong, tamak, haloba dan sebagainya, itu termasuk dalam al-batru. Sabar menghadapi musuh dalam peperangan dipanggil keberanian ataupun asyaja'ah. As Jadi rupa-rupanya sabar-sabar ni juga adalah keberanian. Nah, ini Imam Al-Ghazali. Okay, Imam Al-Ghazali dia memang mengkaji tentang jiwa. Nah, sebab itulah uh, ilmuwan, cendikiawan yang pertama menulis pasal psikologi adalah Imam Al-Ghazali. Nah, ya? Yeah melalui kitab dia bertajuk ilmu nafsi ya ada satu lagi kimia apa tu ha Imam Ghazali juga mengkaji benar-benar macam ni Dikaji secara halusnya ha, sabar ketika menghadapi peperangan itulah namanya asyajaah ya dan sabar menerima bencana alam adalah kelapangan dada ataupun saatis sadri maknanya lada yang lapang ya ha, ketika mana menghadapi bencana tadi ha, dia tidak keluh kesah dah tahu dah banjir maka dia pun pada masa itu bukan persoalkan lagi ya ha, bukan persoalkan Uh, kenapa jadi banjir gini ni tak ada lain lah kena lepas apa air dam dan lah, sebagainya kan uh, itu dia duk ungkit benda tu jadi apa kan masa tu air dah depan tangga dia mari selamatkan diri selamatkan harta benda yang mana boleh selamat yang mana wajib yang perlu itu, itu tindakan kita pada masa tu maka ini dinamakan sa'at sa'atul sodri ya maknanya lapang dadanya pada masa itu uh, yang salah kita bincang kemudian tapi pada masa tu aulawiyat kita menyelamatkannya nyawa ya dan lawannya adalah ad-dajru ataupun gelisah dan at-tabarrum ataupun keluh kesah sabar menahan keinginan untuk berbual kosong ah pernah jumpa tak orang yang duduk dalam ramai-ramai ni dia tak a eh, tak kata b tak kata dia diam je dia kata eh eh orang ni langsung tak mencelah tidak meng mengomel kan membawang jauh sekali kan <laughs> sebab bagi dia tak tak mencel nak mencelah pun tak ada gudang kan ha, maka sabarlah daripada berboha kosong ha, kenapa tak lari dah kalau gitu cuba kalau lari orang kata dia sombong pula kan jadi biar diam tak ada apa kadang-kadang kerana diamnya dia menyebabkan orang yang sedang mengumpat dan bercakap kosong tadi tu ter terhenti ha, itu juga satu dakwah ha, jadi jangan ingat diam ni tadi tak ada guna oh diam ni jangan ni eh? diam ubi berisi kan ha, baik uh, apa ni adalah uh, atau mengumpat adalah menyimpan rahsia ataupun kitmanus sirri. Uh, ini pembahagian-pembahagian sabar oleh Imam Al-Ghazali. Ya. Sabar menahan diri daripada menikmati keperluan asas dalam hidup namanya qana'ah atau menerima dengan senang hati dan lawannya adalah asyarrah ataupun rakus dan tamat. Bagi dia, keperluan hidup asas dia dah cukup. Air ada, api ada, kan? Uh, makan asas pun ada, ha, uh, maka cukuplah bagi dia qanaah uh, dia tidak akan menggerutu tidak akan fras lagi dia tidak akan membandingkan dengan orang lain ya yeah? uh, dia tak akan banding dengan orang lain uh, dulu saya ingat lagi dalam uh, di asrama ya yeah? di asrama dulu tu uh, kepala ikan ni tak boleh makan kata seorang ni oh ek lah dia kan <laughs> kepala ikan tak boleh makan nanti, jadi bodoh kan oh dia sebut jadi dia buanglah kepala ikan tu kita masa tu ialah budak-budak kan. Kepala ikan lah. Yang kita sukanya garing pula kat situ. Ya? Ha, dia orang Kelantan, orang Terengganu ni, dia memang kepala ikan tu dia khas untuk garing, untuk kunyah sedap. Lah. Tapi dia tak bodoh, sikit-sikit bodoh. Sekali tu ada seorang hamba Allah ni, dia kata, Tok Nenek aku berketurunan di Mekah tu jadi ulama besar. Kan? Tapi, duk makan, duk kutik kepala ikan kering ya, kat pasar dia tu. Miskin tak ada. Cerdik juga dia tu Oh, terkena. Kita gelok juga kan. Yang dia ni bukan main berpantang lagi. Makan bahagian isi je, buang kepala dan sebagainya. Ha, jadi, keperluan asas hidup cukup. Maka bagi dia, apa nak buat masa tu? Belajar. Betul sebenarnya. Ya, eh, kalau kita tengok ulama-ulama silam. ya, eh? Cuba cari sejarah ulama silam hatta Tok kenali sekalipun. Ada daripada orang yang yang miskin, tuan-tuan. Ya? -tuan, eh? Orang miskin. Arwah Datuk saya sempat belajar direct dengan, dengan Tok Kenali. Ada beberapa cerita Tok Kenali yang dia wariskan kepada saya. Antaranya ialah Tok Kenali ni masa zaman remaja dia, dia apa, membajak sawah. Dia menjawab membajak sawah, duk pusing. Bajak sawah, tengok kan? dengan kerbau kan? Ha, duk pusingnya sawah tadi tu, pusing-pusing. Lalu Tok Kenali pun berfikir, kalau aku strik ni sampai ke Mekah dia kata ni. <laughs> duk pusing-pusing ni tak sampai duk main dalam bendang ni lah aku kata kan. Pergi sana pusing pula, pusing pula nak nak jadi lumatkan kan, kan? Uh, tanah dari lah tu. Lalu dia cakap dekat mak dia, dia kata dia nak pergi ke Mekah. Eh, nak pergi ke Mekah dengan dengan belanja apa awang eh? Ya? Ya, tak? Uh, uh, bukannya ada duit kita dan sebagainya. Tak apa mak, jalan kaki pun jalan kaki lah. Sampai ke Mekah, tuan-tuan ya. Dan memang sampai di Mekah Nama itulah makanan tok kenali sebenarnya ya. Ha, makanan tok kenali, uh, apa saja basic ada tak apa yang penting dia boleh belajar, balik jadi ulama besar. Dan arwah tok saya cerita pagi-pagi dia pergi ke pasar ya. Ini dipanggil dulu dipanggil masjid Merbau. Ya masjid Muhammad itulah. Ha, sebab dulu pokok merbau besar kat situ ya. Jadi uh, pondok budak-budak ni arwah tok saya ni ya. uh, di, di bawah masjid itulah. Dia kata pagi uh, nak cerita tok pengali ni Ah, jom ikut ke pasar kata dia, ya. Jadi adalah gilirannya. Ah, gilirannya. Dia beli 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 barang ni dia pegang, dia pegang sendiri. Jadi yang budak pondok yang ikut kat belakang ni dia tak suruh pegang barang dia. Ah, dia beli dengan duit dia sendiri. Ah, itu dia pegang. Lepas tu ada orang bagi timun tembikai, tembikai yang besar. Ah, oh, tok guru ambil tok guru. Ah, bagi budak belakang. Dia kata. Jadi arwah tok dia peganglah. Ah uh, bagi budak belakang. ah uh, bagi budak belakang. Banyaklah pegang ni kan. <guluh> Sampai dekat pondok, dia nak pergi, nak balik ke rumah dia di masjid tu. Uh, ini arwah tu saya cerita. <guluh> ini zaman dia remaja, kira lah. <guluh> Jadi, uh, arwah tu ni pun pergilah, bawa ke rumah dia. Eh, apa sahabat hari ni? Apa sahabat hari? Dah orang bagi ketuk guru. Eh, bagi kemung lah. Dia kata, bawa balik makan sama-sama kawan. Jadi, dia tak makan orang bagi tu ya yeah, yang macam-macam benda tu dia hanya makan apa yang dia nak beli pada hari itu. Ha, faham tak tu maksud dia tu? anak ah, dia tu. Ha, eh kalau saya sendirilah ramai orang duk bagi ni keluar ni ada orang duk bagi wagi ni ustaz itu ustaz. sampai kat rumah tu makanan bertimbun dah bertimbun dah. Ha, anak-anak pun jadi ha, semua tak suka dan sebagainya kan contohlah. Ha, semua tak suka. Kita pun duk kata kena hormat ni orang bagi ni kena makan apa. Ha, tapi tak apalah kita boleh bagi anak-anak jiran dan sebagainya kan. Ha, tapi uh, untuk kenali dia hanya perlu hari ni nak makan apa nak makan apa hari ni itu je lah yang dia akan makan jadi hak tambahan dia tak akan makan dia tak akan maknanya dia menjaga nafsu diri dia tadi tu supaya tidak makan benda yang uh, berlebih-lebihan ha itu itu falsafah dia sebenarnya ha, saya saya nak faham uh, cerita arwah tok saya ni pun uh, arwah tok huraikan baru faham oh macam tu maksud dia ya Ha, jadi hari ni katalah nak makannya ikan uh, bakar, uh, apa ikan kembur bakar contohnya, cicah budu <laughs> dengan ulam, beberapa jenis ulam, dia beli. Dan itu je lah yang dia bawa balik. Tapi tiba-tiba sampai tengah jalan, orang bagi ikan besar contohnya kan. Ikan besar, ah bagi budak belakang bawa. <laughs> ha, jadi ikan besar ni adalah bahagian budak-budak pondok dia. Makanlah, itu rezeki kamu lah. Itu sedekah dia lah kiranya kan. Nah, tapi dia tetap dia makan apa yang dia memang nak makan hari itu saja. Tengok ya eh? cara ulama dulu jaga hati. Uh, jaga jaga nafsu maksudnya ya, eh? jaga nafsu mereka. Uh, begitulah sehinggalah arwah tok saya pun uh, keluar dari pondok uh, apa ni pergi pondok lain pula dan sebagainya. Uh, banyak mutiara uh, yang yang ialah saya pun masalahnya apa ni uh, tak sempat juga masa tu kita pun jiwa kita ialah jiwa remaja pada masa tu tak sempat nak kutip mutiara-mutiara kata tu jadi satu catatan. mana ingat-ingatlah sebenarnya. Tapi yang ni saya memang ingat ni ya. Bahawa kita pada hari ini nak makan apa? Ha, balik ni perempuan nak makan apa? Ay, mestilah makan besar jugalah kan. Beriani gam at least. Ya tak? ha, lepas beriani gam apa? Chef Amar. kan tak? Contohnya dah Ah itu. Tapi kalau sampai tengah jalan tu, ish ada pula benda lain pula. Oh, hmm, kita makan je lah apa. Itulah menyebabkan sebenarnya lah ya. Kelemahan akal kita, ya? ha, sebab kita tak kontrol kita nak makan apa pada hari ini. Ha, bila dah makan terlalu banyak, gendang gendut tali kecapi. Ha, lepas tu tidur, <gantuk> mengantuk, lemahlah ingatan kita. Ha, sedangkan ulama-ulama dulu dia makanan asas tu dia cukup jaga, ha, dia cukup jaga. Ya, sekadar perut tak berkeroncong, fikiran cerah, kan? Boleh kuat ingatan dan memanglah nak belajar apa bidang sekalipun memang kena hafal tak boleh tak hafal dan teknik menghafal itu pelbagai-bagailah kena menghafal ha, dalam Islam uh, pelbagai jenis fiqh pelbagai jenis hukum hakam teori formula semua tu kena hafal ya memang kena hafal ha, kita kita tak terdedah dengan hafalan itu sebab kita tidak duduk dalam dunia dia tu ya ha, dunia pengajian Islam ni sebab itu kalau ilmu nahu. Ilmu nahu tak mengapa tak jadi sebenarnya. Kena mengapa juga. Ke, mana pun. Bagi setengah orang tu dia teori. Dia kata ah, il, ah, pengajian bah, nahu bahasa Arab tanpa hafazan. Saya senyum je lah kata. Tak mungkin jadi. Ke, ke mana pun vocabulary ni. <laughs> dia kena hafal. Apa bahasa sekalipun. Betul tak? Betul tak? Ah, cak, bukan main tinggi nahu. Ah, eh, kaedah nahu. Kaedah grammatical tinggi. Kuasai. Tapi vocab tak hafal. Jadi. Tak jadi. <laughs> Akhirnya orang bercakap boleh tegur. Ha, salah tu dia. Cuba awak bercakap. Tak boleh pula sebab dia tak ada vokab. Ha, dalam bahasa Arab, vokab tu adalah mufradat lah. Ha, istilah dia vocabulary dengan mufradat. Sama keadaan dia. Ha, kena hafal. Ya? Ha, sebab so tu lah, apa ni, anak saya kalau nak masuk apa ni, bidang penyakit Islam ni, saya suruh dia menghafal basic tu. Kukuk -kuk mana pun. ya. Kena hafal basic. Ha, kalau tidak, kamu tak dapat kuasai bahasa Arab ni. Tak usahlah berteori mengatakan bahasa Arab tanpa hafazan. No no tak jadi. Bahasa apa sekalipun dia kena dia kena hafal juga kan. Termasuk bahasa Jerman sekalipun ya. Ha bunyi ha ha tu kan. Ha tu lah tu. Ha tapi nahu Jerman dengan Arab sama payah. level dia tu sama payah sebenarnya level nahu Jerman dengan nahu Arab ni tadi. Okey ya. Ada dia bila kita belajar linguistik ni dia ada perli masing-masing. Bahasa Jerman jenis wong, wong, gitu. Bahasa Perancis jenis dalam tekok. Kakak", ha, tapi masing-masing tu kena hafal juga ya. Ha, saya pernah belajar bahasa Perancis, pernah belajar bahasa Jerman. Pernah uh, dan of course lah bahasa Arab, bahasa Inggeris ni tu tengok-tengok semuanya memang basic kena hafal dan ingatan kena kuat. Ha, tak ingat uh, apa ni Uh, uh, apa ni tak kuat ingatan campur pula tidak membiasakan tidak menggunakan macam contoh kalau sekarang ni bahasa perancis bahasa jerman saya zero dah ya tak ingat langsung dulu bukan main lagi seronok oh bahasa Arab kata gini bahasa perancis kata gini jerman kata gini kan uh, nahunya pula tukar-tukar sikit dan sebagainya uh, tapi bila kita tinggal benda tu setelah 10 tahun 20 tahun zero ya tak ada apa dah uh, ya seronok belajar di Mesir ni sebab di Mesir ni Uh, dunia apa ni panggil apa macam uh, dunia bahasa kita boleh belajar British Council tu ada berapa puluh bahasa yang dia uh, apa dia offer bayaran murah saja dekat British Council keru, uh, Cairo ya yeah. uh, pergilah nak belajar apa sekali pun <laughs> ada bahasa dia lepas tu kalau British Council mahal murah sikit ILI ya yeah. ni kepada mereka yang nak pergi ke Mesir anak-anak cuba cakap ILI eh, International Language Institute uh, saya memang belajar di ILI pada musim cuti panas, saya tak balik kampung, saya habiskan duit belajar kat situ. Sama nilainya dengan tiket kapal terbang balik Malaysia, ya, pergi balik Malaysia tu, itulah aktiviti saya musim panas untuk masuk ILI. Sekali masuk bahasa Perancis, sekali masuk uh, bahasa Spanyol pernah, pernah belajar satu puni uh, satu kos basic Spanyol seniorita sudah <tuh>, cakap tu uh, dia jenis a ah, a ah, sikit kan senior seniora, senior apa <tuh>, cakaplah kita sama kita pun ya uh, yang gen tak balik kampung ni ya uh, jadi tuan-tuan dan perempuan, begitulah uh, ingatan hafazan perlu kuat sebenarnya ya termasuk al-Quran pun dihafaz ya ha, uh, okey boleh tak sekarang ni nak, nak ngapa Quran lagi tuan-tuan dan perempuan ni yang saya tengok umurnya bayar saya dan ke atas lah 5 uh, series ni boleh tak boleh, boleh. Macam mana cara dia? Cara dia ialah kontrol makan. supaya perut tidak terlalu kenyang dan kita punya uh, apa uh, minda juga tidak cepat mengantuk. Ha itu hikmahnya bila perut tidak terlalu kenyang, minda tidak cepat mengantuk. Insya-Allah boleh hafal. Ya? Ha boleh-boleh. Jangan jangan duk kata hmm mereka umur belasan tahun dah 30 juzuk, kita ni, tak? Ya Uh, dah nenek-nenek datuk-datuk bodoh ah no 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 tak ada tak ada. Ada orang yang selepas pencen hafal Quran boleh ingat walaupun tempohnya agak lama berbanding dengan uh, apa remaja uh, remaja-remaji ni tadi kan. Boleh tetap boleh. Uh, kontrol makanlah. lah. Uh, cuba kontrol makan ya. iyalah uh, ini menyampaikan yang baik yang sendiri buat tu tu lain cerita ya? <laughs> okay. Baik. Uh, jadi itulah dia punya pecahan-pecahan uh, uh, sabar tadi ya um, apa ni kebanyakan perilaku yang muncul daripada dorongan semangat keimanan masuk dalam kategori sabar ya jadi akhlak-akhlak ni berpunca daripada sabar tu dulu itulah sebabnya ketika Rasulullah SAW ditanya tentang maksud iman baginda menjawab al iman us sabru ataupun as sabru minal iman ya iaitu iman tu adalah kesabaran ha kerana sabar adalah inti kepada amal kebajikan yang bersumber daripada keimanan bahkan termasuk amalan paling utama sebagaimana wukuf di Arafah yang menjadi inti kepada ibadat haji ha tuan-tuan dan puan-puan yang pernah pergi haji ya menunaikan haji tertanya-tanya apakah hikmahnya Allah Subhanahu Wa Taala wajibkan, ya rukun di dalam uh, apa ibadah Haji ini rukun bukan wajib, ya ibadah Haji dia dia berbeza dengan ibadah ibadah lain kerana dia ada rukun wajib dan sunat. Ha, manakala ibadah lain dia hanya ada rukun sunat, rukun sunat. Ya kan atau wajib sunat wajib sunat asalnya wajib dalam ibadah Haji bermaksud boleh tak buat uh, jika ada hal halangan diganti dengan dam. Ha, tapi kalau rukun Memang tak buat, tak ada haji. Ha, tu dia kan. Ha, jadi, berukuf di Arafah, rukun. Bahkan rukun pertama. Eh, sel rukun kedua, selepas niat. Kenapa? Sebenarnya nak mengajar detik sabar. Ha, ya? Nak mengajar detik sabar. Jadi, kalaulah singkat sangat keadaannya di Arafah ketika wukuf, maka nilai sabar itu sebenarnya terhakislah. Ha, hikmahnya tak sampai. Ha, jadi sebab itu, duduklah di Arafah itu sehingga waktu yang Nabi SAW berada, iaitu dari zuhur sampai sebelum maghrib. Ha, ya? Sabar kat situ. Tapi, tuan-tuan dan perempuan, ataupun mau susah ini, kan, pakejnya tu biasalah. Ha, Pakej mau susah, ha, muasasah. Tapi ada pula pakej pertengahan, ha, tak mahal, RM140,000 je, kan. Uh, itu tak mahal juga. Ada lagi tak mahal juga. Dalam RM250,000 kan. Ha. Uh, khemah. Khemah yang RM180,000 ni. Tuan-tuan perempuan ya. Saya pernah jaga. Saya pernah jaga khemah tu. Pernah bertugas. Masya Allah. Kerusinya macam kerusi majlis kahwin. Dibalut lagi. Beropo-ropo lagi tu tuan kan. Uh, Kemain lagi makanan uh, dalam dalam peti aisnya dalam apa ni itu minuman jenis-jenis macam minuman ekon sejuknya lagi Ha, terkurung daripada orang lain lagi. Tapi duduk dua jam. Allah, yang ni yang saya tak puas hati ni. Duduk dua jam. Ya. <laughs> yang saya tak puas hati sebab apa? Sebab oleh kerana kita menjaga mereka, mereka keluar, kita pun terpaksa keluar. <laughs> ha, kan? Pukul tiga dah keluar. Ha? Pukul tiga dah keluar. Sedangkan, ha, ada lagi dalam dua atau tiga jam untuk waktu afdal berdoa di situ. Ha, ah, tak berhati betul. Tapi demi kena tugas ya. Terpaksa lah follow balik juga ke Mekah. Masuk hotel. Dia orang masuk hotel. Hotel Darul Tauhid Intercon. Yang kita <tosong> tersengih-sengih kat bawah tu Terus <tosong> tersengih-sengih kat bawah. Nak ke mana? Nak balik hotel tempat kita menginap jauh. Duduklah dalam Masjid Haram kan. Duduk Masjid Haram. Ya? Tak apalah. Duduk Masjid Haram okeylah tu. Ha, boleh tawaf? Boleh tawaf tak? Mana boleh. <tosong> Mana boleh tawaf masa tu? Sebab selagi tak habis tawaf rukun, mana boleh tawaf sunat? Duduklah etikah di masjid haram, kan? Ha, tidur bangun, tidur bangun, maghrib belum lagi, kan? Ha, ya? Ha, jadi, itulah dia nak cerita tu, tu sayang. Tak ada masalah, dah, dah boleh sediakan khemah sebegitu mewah, okeylah. Duduklah sampai maghrib. Susah apanya. Keluarlah dari Arafah sebelum maghrib, kan? Ha, seperti mana Nabi SAW keluar daripada Arafah sebelum Maghrib ha, Tapi Maghrib tu Nabi masih lagi memijak tanah Arafah sebenarnya ha, Waktu Afdal berdoa yang termahal tu Jadi saya harap begitulah Itu zaman saya bertugas Mungkin setelah uh, sekarang ni berupa uh, lain pula kot Ya kan contohnya ha, Jadi sabar tadi tuan-tuan ya? ha, Itulah dia ha, Nilai di Arafah tadi berwukuf tu mengajar kita sabar ha, Itu hikmah dia dan satu lagi yang saya nampak di Arafah ni selain pada sabar kita dihantar ke tempat pertemuan antara dua manusia aa, di bumi. Pertama kali Adam dan Hawa bertemu adalah di Arafah. Ah tu dia. Aa, ketika mana kedua-duanya dicampak ke ke bumi, maka di situlah pertemuan titik asal kita di dunia ni aa, antara aa, apa ni aa, lelaki dan perempuan ataupun Adam dan Hawa ni adalah di Arafah. Maknanya kita kembali kepada titik asal mencari mengenali hukum hakam tentang Islam di atas dunia ini perintah Allah Taala ini di Arafah. Ah ha, ya, itu manusia pertama. Saya guna istilah manusia pertama. Tak nak serabut sangatlah dengan sekarang ni. Ada tak manusia lain sebelum pada uh, Adam dan Hawa dan sebagainya tu. Allah nak fikir waktu ginilah. Ya? Uh, gi, gi bahagian lain. Ni bahagian kita, kita cakap gitu. Manusia pertamanya adalah Adam. selebihnya, lagi cakap tempat lain kan. Uh, itu tu dia. Ya, sama juga. Ada tak uh, apa ni, Nabi Ibrahim ni ada isteri yang ketiga namanya Konturah dan sebagainya. Uh, berasal dari campa, uh, tanah campa dan sebagainya. Gini-gini. Uh, cakap tepat lain, gitu. Uh, tempat ni, uh, pada kita, Adam dan Hawa, manusia pertama, dipertemukan di Arafah dan salah satu tempat, tanah itu dinamakan, eh, salah satu sebab, tanah itu dinamakan Arafah kerana jawapan Araf tu Adam kepada Jibril setelah Jibril memberikan taklimat tentang hukum hakam nak duduk atas dunia ni. Maka Adam jawab, Araf tu. Begitu juga Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam Ibrahim Ibrahim diberi tentang taklimat tentang haji di Arafah. Ibrahim alaihissalam menjawab kepada Jibril, "Araftu." Maksudnya aku tahu, aku faham maksudnya, ya. Uh, jadi uh, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pula menjawab benda yang sama kepada Jibril, "Araftu." Sebab itulah ejaan Arafah tu dia bukan dia bukan Ain Ra uh, apa ni? Uh, um, ain ra alif fa ta marbutah dia tak gitu sebaliknya fa alif ta arafat berarti balik <laughs> ada hikmahnya kat situ kenapa uh, dinamakan arafah uh, jadi kita kembali ke situ di sinilah bermulanya kehidupan manusia ya dan barulah kita pun masuk ke muzdalifah kemudian ke mina kemudian ke Mekah semula. Nah, ini semua adalah didikan kesabaran. Ha, boleh tonton berborban ya okay, insyaallah. Jadi sabar tahun depan umur panjang insyaallah rezeki murah kita sambung lagi bicara kita aa, berkenaan dengan konsep sabar menurut al-Quranul Karim. Jadi selamat bercuti dan selamat menyambut tahun baru musim baru dalam kehidupan insyaallah ya. Jadi sekadar itu saja pada pagi ini kita tangguhkan dengan uh, tasbih kafarah dan juga surat al-an subhanakallah wa'alaika asyadu ala ilah bismillahirrahmanirrahim wal'asri innal insana lafiq wasri ila ladina aman wa muslim wa tawasaw bil haq wa tawasaw bil sahab sallallahu azim wa billahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh